memang bersalin saya waktu anak yang ketiga. Traumatik lah sikit kan. Sebab nak keluar baby, bahu dia tersangkut. Jadi doktor lambatlah sikit nak keluarkan baby masa tu. So darah asyik keluar dan masuk. So macam menyebabkan rahim saya penuh dengan darah lah. Okay. So bila dah baby dah keluar, doktor kan korek balik lah. Korek balik darah tu supaya tak membeku di dalam rahim. So bila proses untuk korek balik, masa tu rahim tak menguncup tau. Darah still masih flow lah, masih keluar. Jadi pembekuan tu pun akan terjadi juga walaupun doktor dah cuba keluarkan, tapi dia ada lagi pendarahan baru. So disebabkan keadaan tu, lepas bersalin memang saya sakit sangat perut. Sakit perut, contraction lah, dia macam nak bersalin balik. So macam mana masa tu doktor kata kalau terlalu sakit, kita memang kena buat operation kembali lah, sebab kalau tak dia akan jadi masalah lah pada kita. Saya cuba minum Vivix ni beberapa kali sebelum saya kata saya nak jumpa doktor tu. Okay, so bila saya minum Vivix, tiba-tiba memang darah beku tu keluar. Darah beku tu keluar, dia macam keluar macam ti lembu macam tu lah. Dia macam sebesar tapak tangan, tapi dia keluar banyak kali. Okay, so lepas pada tu memang dah tak ada dah sakit contraction tu. Dia dah hilang macam tu saja. So tak payah operate dah. Jadi itulah kesan daripada pembekuan darah, yang mana bahaya untuk diri sendiri. Tapi dengan Vivix dia boleh keluarkan darah tu dan kita tak kena operate. Ibu-ibu yang berpantang, yang mana nak cepat baik luka, ataupun yang scissor kan. Yang scissor memang saya cadangkan untuk amalkan Vivix ni, supaya luka kita cepat sembuh daripada dalam. Dia bukan sembuh kat luar saja, dia sembuh kat dalam sekali. So memang ternyata Vivix ni sangat bagus sebenarnya. Memang ramai sendiri yang nak berpantang, yang nak scissor, ada pembedahan. Okay, so Assalamualaikum. Bye.